kapal penjelajah kelas Ticonderoga. Kruiser peluru berpandu kelas Ticonderoga merujuk kepada sebuah kelas kapal perang yang berkhidmat di dalam tentera laut Amerika Syarikat. Ianya mula dipesan dan diluluskan dalam tahun kewangan 1978. Kelas ini menggunakan radar jujukan fasa pasif dan asalnya dirancang untuk dibina sebagai sebuah kelas kapal pembinasa. Bagaimanapun, peningkatan keupayaan tempur yang ditawarkan oleh sistem tempur Aegis dan sistem radar AN Spy One selain berkeupayaan untuk beroperasi sebagai sebuah flagship. Kapal penjelajah kelas Ticonderoga ini merupakan kapal perang yang menjadi sandaran Angkatan Laut Tentera Amerika Syarikat. Dikatakan Amerika Syarikat telah membina sebanyak 27 buah kapal penjelajah Ticonderoga sejak tahun 1983 sehinggalah 1994. Di saat ini, 22 kapal masih lagi beroperasi manakala 5 kapal telah dipencengkan. Kapal ini dikategorikan sebagai kapal perang kelas berat dengan mempunyai panjang 173 meter dan berat sebanyak 9,600 ton. Kapal ini turut dilengkapi dengan 68 peluru berpandu REM 66 SM2, 20 kali RUR-5 SROC dan 122 pelancar roket. Ticonderoga juga dilengkapi dengan RGM-84 Harpoon sehinggalah kepada BGM-109 Tomahawk. Itu tidak termasuk lagi dengan kiraan seperti torpedo CIWS Palang sehinggalah kepada Naval Gun 127mm. Pendek kata, kapal ini memang mematikan. Cuba anda bayangkan jika kapal ini dihibahkan kepada kita. Admin rasa pasti akan ada jiran yang tidak tidur lena setiap malam. Jika anda mempunyai sebarang pendapat ataupun cadangan, sila tinggalkan di ruangan komen yang ada di bawah. Locked.